Untuk menumis, bawang putih, sayur kucai, fishball. Ha, ni sayur yang paling terpenting sekali, tauge. Kalau anda rajin, boleh gunting, buang bahagian hujung, bahagian akar macam ni. Kerang, yang ni kerang fresh, yang Cik Nam dah rebus. Panaskan kuali. Minyak masak sikit, tumis bawang putih sampai kekuningan dan naik bau. Cili kisar sikit. Bila cili kisar dah masak garing sikit, Cik Nam masukkan fishball. Sekarang masukkan sos tiram dan air rebusan kerang. Masukkan kuitiau, kicap cair, kicap pekat atau kicap karamel, kicap manis. Kemudian boleh tabur sayur tauge, isi kerang rebus dan pecahkan telur. Boleh tambah minyak sikit. Cik Nam tambah serbuk lada sular sikit. Last kali, sayur daun kucai. Bila kucai dah masak layu, kuih tiaw kerang kita pun dah siap.